Aduh, kenapa lagi gini? Kalau hidup tak ada gigi, tak boleh ke? Tak ada gigi, tak boleh makan. Tak makan, abang kurus. Ah, tak naklah kurus. Tak samseng. Samseng tak takut cabut gigilah. Dah, pergi masuk dalam jumpa tabib. Cabut gigi tu cepat. Seri dah rimaslah. Abang merengek tiap hari. Seri nak baca buku pun tak senang. Yelah. Dahlah. Tak payah nak baby lagi. Aduh. Malam sungguh nasib kita. Tapi apakan daya. Ibarat membujur lalu melintang patah. Aku reda je lah.